لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadis yang ke-294, muka surat 2. Al-Imam At-Tirmidzi dalam kitab Syama'il Muhammadiyah atau Mukhtasar Syama'il Al-Muhammadiyah. An Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu berkata, "Inni la awwalu rajulin ahraqa daman fi sabilillahi azza wa jalla. Wa inni la awwalu rajulin rama bisahmin fi sabilillah. Laqad ra'aytuni aghzu fil isabati min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ma na'kulu illa waraqa asy-syajari wal hublah hatta taqarrahat ashdaquna wa inna ahadana la yadha'u kama tadha'u asy-syatu wal ba'ir wa asbahat banu asadin yu'azzirunani fid din laqad khibtu wa khasirtu idzan wa dhalla amali." Sa'ad bin Abi Waqqas menceritakan, "Sesungguhnya saya adalah orang yang pertama menumpahkan darah, yakni memanah kaum musyrikin di jalan Allah. Sesungguhnya saya adalah orang pertama yang melemparkan anak panah pada jalan Allah. Saya dapat bayangkan bagaimana saya berjihad dalam pasukan sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami tidak makan kecuali daun kayu dan daun tumbuh-tumbuhan yang berduri hingga tepi mulut kami terluka. Salah seorang di antara kami terjatuh seperti kambing dan onta yang lumpuh karena kelaparan. Namun Bani Asad mencela agama saya kerana dakwaannya salat saya kurang baik. Sesungguhnya saya merasa rugi dan menyesal kerana amalan saya sia-sia jika dakwahan mereka benar." Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, Sa'ad bin Abi Waqqas adalah salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pada awal Islamnya beliau termasuk dalam golongan fuqara dan masakin, golongan fakir miskin. Sa'ad bin Abi Waqqas memiliki kelebihan, yaitu mahir dalam memanah. Dan memanah ini menjadi satu latihan satu ketika dahulu untuk dijadikan sebagai batu loncatan atau sebagai satu jisr atau sebagai satu sebab untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya ala innal quwwata fir rimayah atau kama qala, sesungguhnya kekuatan dalam berjihad ini adalah terletak pada memanah. Oleh sebab itu digalakkan pada ketika dahulu latihan memanah, bahkan dibuat macam satu perlombaan. Siapa yang pandai dalam memanah, dia akan mendapatkan hadiah, yakni ikut join dalam perlombaan memanah. Dalam satu peristiwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadiri acara perlombaan memanah di zaman itu sebagai satu sokongan kepada skill dalam memanah, bukan sebagai riyadhah sahaja, tetapi ianya adalah sebagai satu ibadah. Maka baginda pun sokong
aktiviti latihan kemahiran dalam memanah dengan menghadiri acara perlombaan memanah. Maka pada ketika itu Nabi menyokong salah seorang daripada mereka dengan mengatakan, irni bani fulan fa inna abakum ramin. Wahai bani fulan, panahlah dengan betul, sesungguhnya keturunan kamu itu adalah keturunan orang yang mahir dalam memanah. Kalimat ini lebih kepada kalimat macam sokongan. Kalau pertandingan bola sepak kan, daripada negeri ini negeri itu masing-masing bagi sokongan, ya kan, macam yel-yel macam itulah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan sokongan. Lemparlah dengan betul, aku sokong kamu karena keturunan kamu adalah orang yang mahir dalam memanah. Ketika Nabi memberikan sokongan seperti itu, peserta-peserta yang lain enggan untuk meneruskan dalam perlombaan itu, tarik diri. Kata Nabi, kenapa tarik diri? Katanya, ya Rasulullah, macam mana aku nak lawan orang yang kau sokong? Maka baginda bersabda, panahlah, aku sokong kamu semua. Barulah yang lain pun yang tarik diri kembali lagi untuk masuk dalam perlombaan memanah. Fasyahid di sini adalah sokongan baginda Rasulullah di dalam aktiviti riyadhah memanah yang ini bahagian daripada satu ibadah. Sa'ad bin Abi Waqqas memiliki kelebihan, dia boleh memanah sambil laju lari kudanya itu. Dia tak ada macam kikuk nak ambil anak panahnya, nak meletakkan anak panah itu pada busurnya. Dia dah mahir, tak payah tengok dah. Dalam keadaan laju kuda yang ditungganginya, dia mudah untuk mengambil anak panah dan meletakkan anak panah pada busurnya dan melemparkan panah itu kepada musuh. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Wa a'iddu lahum mastata'tum. Persiapkanlah wahai kaum muslimin daripada kekuatan-kekuatan untuk melawan musuh. Nabi bersabda, kekuatan yang ada di sini dimaksudkan adalah memanah. Jadi adakah memanah sekarang ini adalah menjadi satu ibadah atau bukan? Yang membezakan adalah nawaitu. Apa nawaitu ketika orang join dalam memanah? Kalau untuk mendapatkan hadiah daripada memenangi memanah, ya innamal a'malu binniyat. Tapi kalau dia memanah disebabkan oleh kerana perintah Nabi, yang Nabi mengatakan, alimu awladakum, ajarkan anak-anak kamu ar-rimayata was-sibahata wa rukubul khail. Ajarkan anak-anak kamu memanah, menunggangi kuda dan juga berenang. Bila motifnya itu adalah ingin mengikuti apa yang Nabi suruh, maka perbuatan itu menjadi satu ibadah. Sa'ad bin Abi Waqqas adalah salah seorang yang mahir dalam memanah, dan itu kelebihan yang ada kepada beliau. Dan beliau termasuk daripada golongan fakir miskin pada awalnya, tetapi kemudian beliau menjadi seorang yang jutawan, menjadi orang yang kaya raya. Pada saat beliau sakit, beliau diziarahi oleh Rasulullah. Kemudian katanya, ya Rasulullah, saya melihat sakit saya ini sampai kepada penghujungnya. Ini saya khawatir saya ini akan mati. Maka saya tak ada sesiapa ahli waris kecuali seorang anak perempuan sahaja. Saya ingin serahkan seluruh harta saya ini di jalan Allah, yakni sebagai wakaf ke atau diinfakkan kepada Baitul Mal, walhasil diserahkan di jalan Allah. Kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu 2/3 wahai Rasulullah. Nabi kata, tak boleh. Kalau begitu separuh daripada hartaku wahai Rasulullah. Nabi kata, tak boleh. Kalau begitu 1/3, Nabi bersabda, as-sulus was-sulusu katsir. 1/3 itu pun sudah maksimum. Wahai Sa'ad, engkau tinggalkan ahli keluarga kamu dalam keadaan berkecukupan,
dari harta yang kamu tinggalkan lebih baik daripada kamu tinggalkan mereka menjadi beban dan meminta-minta kepada orang lain. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim, hendaklah orang itu merasa risau kepada sesiapa ditinggalkan di belakang dzurriatan dhi'afan khafu alaihim, yakni jangan sampai di belakang kita, ahli keluarga kita ditinggalkan dalam keadaan berkekurangan, sementara kita mempunyai harta, namun harta diberikan kepada orang lain dan dibiarkan ahli keluarga dalam keadaan berkekurangan. Maka sebaik-baik sedekah adalah yang diberikan kepada orang yang terdekat daripada ahli keluarga. Baginda bersabda kepada Sa'ad bin Waqqas, 1/3 itu pun maksimum. Maka dalam hal ini setiap wasiat yang diwasiatkan oleh seseorang untuk menyedekahkan hartanya kepada orang lain, yang dibenarkan adalah hanya 1/3. Bila ada wasiat yang lebih daripada 1/3, maka ia bergantung dengan persetujuan ahli waris yang lain. Bila bersetuju, maka ditunaikan wasiat yang lebih daripada 1/3. Bila tidak bersetuju ahli waris, maka selebih daripada 1/3 adalah haknya ahli waris. Tapi 1/3 hak orang yang meninggal dunia. Sa'ad bin Abi Waqqas dalam kejayaannya yang tadi saya ceritakan sampai dia nak sedekahkan semua hartanya, beliau menceritakan di masa dahulu ketika beliau susah. Hadis ini ada asbabul wurud, ada sebab ada sebab kejadian yang berlaku. Kejadiannya adalah ada seorang daripada Iraq mengadu kepada Sayyidina Umar bin Khattab, mengatakan Sa'ad bin Abi Waqqas ini tak betul, dia tak jujur, dia begini, dia begitu. Terkejut Sayyidina Umar bin Khattab. Ini Sa'ad bin Abi Waqqas, dia panjang umur ya, masa sakit waktu itu dia tak meninggal, dia sembuh. Karena beliau masih hidup sampai zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau termasuk salah seorang yang memimpin tentera untuk membuka Persia dalam peperangan Al-Qadisiyah di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Ketika dilantik sebagai satu gubernur di Irak, sebahagian daripada penduduk Irak report, tapi report itu adalah fitnah, menuduh yang bukan-bukan kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Katanya dia tak jujur, dia begini, dia begitu, tak betul jadi imam. Walhasil tuduhan yang tidak berasas. Sayyidina Umar pun terperanjat dengan apa yang dikatakan oleh oleh orang yang mengadu tentang Sa'ad bin Abi Waqqas. Maka dipanggil oleh Sayyidina Umar Sa'ad bin Abi Waqqas dan didedahkan tuduhan itu kepadanya. Maka Sayyidina Sa'ad menafikan semua itu, dan Sayyidina Sa'ad mendoakan atau menceritakan, menyebutkan hadis ini dan mendoakan kepada yang menuduh. Katanya, kalau dia fitnah aku doakan dia panjang umur, tapi hidup dalam keadaan dia hina dengan mengurat orang lain. Hanya orang yang memfitnah Sa'ad bin Abi Waqqas itu. Sa'ad bin Abi Waqqas mengatakan ketika dituduh yang bukan-bukan, kata Sa'ad bin Abi Waqqas, aku ini orang yang pertama yang berjihad di jalan Allah bersama dengan Rasulullah SAW. Aku ini orang pertama yang melemparkan panah di jalan Allah. Sa'ad bin Abi Waqqas menceritakan tentang biodatanya. Sa'ad bin Abi Waqqas menceritakan tentang kemuliaannya. Bukan tujuannya adalah untuk sombong, tetapi untuk membuktikan kalau dirinya bersih daripada tuduhan-tuduhan yang dituduhkan kepada beliau, dan menjadi hak setiap orang untuk membela dirinya daripada tuhuhan-tuhuhan yang tidak betul. Sayyidina Yusuf alaihissalam ketika dipenjarakan dengan dituduh dengan tuduhan yang bukan-bukan, yang tidak berasas, datang keputusan daripada raja untuk mengeluarkan Nabi Yusuf daripada penjara. Namun Nabi Yusuf tak mau keluar. Apa sebabnya? Katanya, biarlah perempuan-perempuan itu beritahu apa kejadian sebenar yang menyebabkan aku dipenjarakan. Tujuannya Nabi Yusuf adalah kalau Nabi Yusuf dibebaskan waktu itu dan ia keluar, orang masih menyangka ia dipenjarakan sebelum ini karena mengurat perempuan.
Tetapi Nabi Yusuf enggan untuk keluar sehingga namanya itu dibebaskan daripada tuduhan, daripada tuhmahan yang dikatakan dia mengejar perempuan. Maka Nabi Yusuf ingin membersihkan namanya, dan nama itu adalah marwah seseorang. Itu hak setiap orang dinodai marwahnya untuk dia membela dirinya daripada berbagai macam tuhmahan. Maka barulah perempuan itu setelah mengaku, barulah Nabi Yusuf keluar daripada penjara. Sa'ad bin Abi Waqqas ketika dituduh yang bukan-bukan, katanya, saya ini orang yang berjuang pertama dengan Rasulullah, yang melemparkan panah bersama dengan Rasulullah, yakni memberitahukan biografinya, memberitahukan kedudukannya, memberitahukan nilai-nilai baik yang ada padanya, sehingga untuk menepis tuhmahan yang tak berasas kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Ia berbeza kalau orang menyebut tentang dirinya dengan kemuliaan, tujuannya adalah untuk bangga, ria, barulah di situ adalah satu kekeliruan atau sifat sombong. Sa'ad bin Abi Waqqas menceritakan, dahulu aku pernah bersama dengan Rasulullah ini berjihad, tak ada apa yang dimakan. Itu pun kami sabar, makan makanan dedaunan, makan makanan yang berduri sampai mulut ini terluka dengan makan makanan seperti itu. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas mengatakan kepada yang menuduh dan juga kepada mereka yang mendengar tuduhan-tuduhan yang disabitkan kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Lalu kemudian kata Sa'ad bin Abi Waqqas mengatakan, kemudian ada orang yang tuduh aku bukan-bukan, seperti mana dituduhkan sebentar tadi oleh orang daripada Irak tadi. Lalu kemudian Sa'ad bin Abi Waqqas mendoakan, kalau tuduhan itu tak betul, semoga Allah menguji, menduga, menghukum kepada kamu dengan panjang umur, namun dalam keadaan hina mengurat anak perempuan orang lain. Fa'lan, orang itu panjang umur sampai dikatakan ini bulu al-hajib ini bulu keningnya itu jatuh ke bawah. Yang menunjukkan dah tua. Sampai bulu kening itu jatuh mengenai kepada matanya. Dalam keadaan itu tak tak nampak mana-mana perempuan kecuali dia ganggu, dikacau. Dalam keadaan dah tua macam tu, masih mengurat orang lain. Kata orang-orang yang menegur kepadanya, engkau tak malu ke dengan diri engkau sendiri, dah tua, masih lagi mengganggu anak perempuan orang lain. Katanya, apa nak buat, dah kena tulah dengan doanya Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia pun mengaku akhirnya. Dengan demikian terbukti tuhmahan yang dituhmahkan olehnya kepada Sa'ad adalah tuhmahan yang tidak berasas. Hadis ini diletakkan oleh Imam Tirmidzi dalam kisah kehidupan Rasulullah SAW saat ketika menceritakan yang demikian dan makan makanan sedemikian, bukan beliau seorang, tapi termasuk dengan sahabat-sahabat Nabi yang lain, juga termasuk dengan baginda Rasulullah SAW. Hadis yang ke-295. Khalid ibn Umair dan Syuais Abi Ruqad berkata, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengutus Utbah ibn Ghazwan radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Intaliq anta wa man ma'aka hatta idza kuntum fi aqsa biladil Arab wa adna biladil Ajam فأقبلوا حتى إذا كانوا بالمربد وجدوا هذا الكذان فقالوا ما هذه؟ قالوا هذه البصرة فساروا حتى بلغوا حيال الجسر الصغير فقالوا ها هنا أمرتم فنزلوا فذكروا الحديث بطوله فقال عتبة بن غزوان لقد رأيتني وإني لسابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى تقرحت أشداقنا فالتقطت بردة فقسمتها بيني وبين سعد فما منا من أولئك السبعة أحد إلا وهو أمير مصر من الأمصار وستجربون الأمراء بعدنا. Lebih kurang makna hadis ini hampir sama dengan sebelumnya, menggambarkan bagaimana sahabat Nabi SAW hidup bersama dengan Rasulullah dengan penuh kesusahan, sehingga makan dedaunan dan makan makanan yang menyebabkan mulut mereka terluka karena tajamnya makanan yang dimakan
oleh para sahabat baginda Rasulullah. Namun nasib mereka itu bertukar, yakni tidak susah selamanya. Di akhir-akhir sahabat Nabi SAW hampir merata mereka memiliki harta benda disebabkan oleh kerana al-futuhat, kejayaan-kejayaan yang dicapai. Baitul Mal sudah mulai semakin tersimpan banyak orang-orang yang mengeluarkan zakat pun dengan kesedaran pun, sehingga Baitul Mal belum lagi harta rampasan perang, belum lagi jizyah, sehingga Baitul Mal penuh dengan harta untuk diagihkan kepada kaum fakir miskin. Di sini pernah berlaku satu ketika datang daripada Bahrain al-jizyah. Al-jizyah ni macam peruntukan yang ditetapkan untuk Baitul Mal untuk diagihkan kepada fakir miskin atau untuk menjaga kota Madinah sebagai negeri yang ditadbir oleh Rasulullah. Harta benda itu datang di waktu malam dan cukup banyak harta benda yang dibawa oleh salah seorang sahabat Nabi untuk diserahkan ke Baitul Mal. Keesokan harinya waktu subuh didapati masjid Nabi penuh lebih daripada biasanya. Maka Nabi pun faham kenapa kali ini lebih daripada biasanya. Maka Nabi sambil menoleh ke belakang dan mengatakan sambil tersenyum dan mengatakan, aku melihat kamu ini ramai saat ini karena kamu mendengar semalam adanya harta yang datang daripada Bahrain, kata Nabi. Mereka sahabat pun diam sebagai tanda mengiyakan, yakni ingin mendapatkan agihan daripada Nabi karena mereka ramai daripada mereka ketika itu yang masih susah. Kata baginda Rasulullah mengatakan, wallahi mal faqra alaikum. Gal demi Allah, aku tak risaukan kamu itu berhadapan dengan kemiskinan. Tetapi yang aku risaukan adalah bila dibentangkan kepada kamu keduniaan. Seperti mana keduniaan ini pernah dibentangkan kepada umat sebelum kamu. Kamu akan bersaing untuk keduniaan ini seperti mana umat sebelum kamu pun sudah pun bersaing. Sehingga keduniaan yang mereka saling bersaing akan membinasakan kamu seperti mana sudah membinasakan mereka. Yang dirisaukan antara miskin dan kaya adalah yang dirisaukan oleh Nabi adalah kekayaan. Oleh sebab itu ulama memberikan penerangan dan penjelasan manakah yang lebih berat dugaan dihadapi oleh seseorang. Diduga dengan miskin atau diduga dengan harta. Mana yang lebih baik di sisi Allah? Orang miskin yang bersabar ataupun orang kaya yang bersyukur? Ulama memberikan penerangan bahwasanya orang kaya yang bersyukur lebih baik daripada orang miskin yang bersabar. Apa sebabnya? Karena dugaan nikmat lebih berat berbandingkan dengan dugaan musibah. Orang bila diduga dengan musibah mudah kembali kepada Allah. Tapi orang kalau diduga dengan nikmat dia lupa. Alhaakumut takatsur. Melalaikan kamu at-takatsur, banyaknya harta. Sampai bila mereka lalai dengan harta? Hatta zurtumul maqabir. Sampai masuk liang kubur baru mereka akan sedar. Walihada kata baginda Rasulullah SAW ketika ditanya, ya Rasulullah, sedekah apa yang paling baik? Kata baginda Rasulullah, sedekah yang paling baik adalah bersedekah ketika kamu berada dalam keadaan sehat dan kamu suka kepada harta. Sedekah yang paling baik adalah sedekah yang kamu takut runtuh kekayaan kamu, yang risau takut jatuh miskin. Dan kekayaan yang paling baik adalah sedekah yang paling baik adalah sedekah yang kamu berikan ketika kamu dalam keadaan sehat dan tidak menjadi seperti orang yang ketika ajalnya sudah tiba baru dia pikir hartanya banyak, lepas itu beritahu untuk fulan sekian, untuk fulan sekian, untuk fulan sekian, pada saat nazak dia nak agihkan hartanya. Kata Nabi, yang terbaik harta ketika diagihkan sementara kamu dalam keadaan sehat. Bukan tunggu nazak untuk bagikan harta. Wala ghaniyun syakir, seorang kaya yang bersyukur lebih baik daripada seorang miskin yang bersabar disebabkan oleh kerana cabaran kekayaan lebih berat
berbandingkan kecabaran kemiskinan. Sahabat Nabi SAW mendapat peringatan demikian daripada baginda Rasulullah SAW tentang fitnah yang berlaku di akhir zaman. Adalah fitnah keduniaan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada keduniaan pangkal kepada segala kesalahan, kata baginda Rasulullah SAW. Sehingga orang karena harta, orang itu berdusta. Orang karena harta dia menipu. Karena harta dia rasuah. Karena harta dia khianah. Karena harta dia mencuri. Karena harta dia menghalalkan segala cara. Ta'isa abdud dinar wa dirham, kata Nabi. Celaka orang yang menjadi hamba kepada dinar dan juga kepada dirham. Hakadha pesanan-pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, hadis yang ke-296. Anas bin Malik mengkhabarkan. Anas bin Malik ini salah seorang yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan doa panjang umur, banyak harta dan banyak anak. Masa kecilnya didoakan oleh Nabi, semoga Allah kasih panjang umur, banyak harta dan juga banyak anak. Tahu berapa anaknya? 100 lebih anaknya Anas. Anaknya Anas bin Malik. Sehingga katanya aku kebumikan daripada anakku 80 orang yang sudah dikebumikan sementara Anasnya tak meninggal dunia. Jangan tanya berapa keturunannya Anas bin Malik. Apa sebabnya? Doa Nabi SAW. Didoakan panjang umur dia pun 100 lebih. Didoakan banyak harta, dia banyak harta. Didoakan banyak anak, dia pun banyak anak. 100 lebih anaknya. Tak tahulah istrinya berapa, tak tahu, wallahu a'lam. Anas bin Malik mengkhabarkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Laqad ukhiftu fillahi wa ma yakhafu ahadun, wa laqad udhitu fillahi wa ma yu'dha ahadun, wa laqad atat alayya 30 min baini laylatin wa yawmin ma li wa li Bilal ta'amun ya'kuluhu dhu kabidin illa syai'un yuwarihi ibtu Bilal." Baginda bersabda, saya ditakutkan pada jalan Allah dan tiada seorang pun yang diberikan perasaan takut seperti saya. Maksudnya ditekan, disakiti, diganggu. Rasulullah menceritakan tentang keadaan beliau dahulu ketika dimusuhi, disakiti, diganggu. Tak ada orang diganggu seperti aku, tak ada orang disakiti seperti aku. Kerisauan Nabi bukan hanya kepada keselamatan dirinya, tapi keselamatan keluarganya juga. Beliau ada anak 4 orang perempuan. Ada anak masih kecil laki-laki pada ketika itu sebelum meninggal dunia. Risau, takut karena beliau sedang menyampaikan dakwah dan sementara semua orang Mekah memusuhi kepada Nabi SAW. Katanya, saya telah ditimpa cubaan pada jalan Allah dan tiada seorang pun mendapat cubaan sebagaimana saya yang berhadapan dengan cubaan tersebut. Di antara pengalaman saya ialah selama 30 hari 30 malam saya dan Bilal tidak mendapati apa-apa makanan yang boleh dimakan oleh orang yang hidup pada waktu itu melainkan makanan yang disembunyikan di bawah lengannya Bilal. Ada roti dibawa oleh Bilal, roti itu kecil, kering, susah untuk dimakan. Itu Bilal membawanya dihimpit macam ni, dibawa kepada Rasulullah SAW. Oleh sebab itu Nabi mengatakan yang ada adalah makanan yang dihimpit oleh lengannya Bilal. Tak ada lagi yang lain yang boleh dimakan oleh Nabi SAW. Tak bolehkah Nabi masa itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala turun makanan al-manna was-salwa macam turun kepada Nabi Isa alaihissalam, wala turun kepada Nabi Musa? Ya kan, umat Nabi Isa alaihissalam datang kepada Nabi Isa mengatakan, wahai Isa, minta kepada Tuhanmu supaya diturunkan makanan daripada langit, yakni menginginkan dapat apa yang didapat oleh umatnya Nabi Musa ketika diturunkan al-manna was-salwa oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka minta,
Kata Nabi Isa mengatakan, kamu jangan minta sesuatu, nanti kalau diberi oleh Allah kamu tak tunaikan haknya, Allah akan hukum kamu dengan hukuman yang berat. Katanya, kami nak dapat, nak rasa juga lah nikmatnya Allah, kami akan pegang agama Allah dan konon macam itulah. Akhirnya Nabi Isa pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka. Wahai Tuhan kami, kata Nabi Isa, turunkan makanan daripada langit untuk menjadi hari raya, hari besar bagi kami, dan juga untuk generasi setelah kami, dan sebagai tanda kebesaran Engkau. Maka diturunkan makanan daripada langit, jahis, ready untuk dimakan oleh Nabi Isa dan juga oleh umat Nabi Isa. Tak bolehkah baginda Rasulullah SAW meminta demikian kepada Allah Subhanahu wa taala, atau seperti mana diberikan kepada Nabi Musa? Bukan tidak boleh. Apa yang tak mungkin dilakukan oleh Nabi SAW? Air keluar daripada jari jemarinya. Mana ada Nabi yang mengeluarkan air daripada jari-jarinya? Nabi Musa ketika menginginkan air, Allah suruh pukul itu batu untuk keluar air. Karena daripada batu mungkin ada air keluar. Tapi daripada tangan, macam mana boleh memanjurkan air? Apa yang ada dalam tubuh badan ini boleh memanjurkan air? Itu berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baginda ingin mendidik arti ridha kepada segala ketentuan yang Allah tentukan, yang Allah Maha tahu akan keadaan dan keperluan hambanya. Oleh sebab itu, bagi mereka golongan orang-orang yang high level dalam iman, ingin meminta kepada Allah rezeki itu malu. Mereka ingin kalau minta kepada Allah rezeki, malu mereka nak minta. Apa sebabnya malu meminta kepada Allah minta rezeki? Mereka punya keimanan itu mengatakan, takkan Allah tak tahu keadaan aku sekarang ini lapar sehingga kita perlu minta kepada Allah makanan untuk dihidangkan makanan. Allah tak tahu ke apa kita punya perlu? Jadi mereka punya sikap segala kepada apa yang Allah tentukan kepada mereka, keadaan apapun, mereka hanya mengatakan sami'na wa ta'na, kami terima. Diduga, dia berhadapan dengan gangguan, semua dididik oleh Nabi, kita terima, kita ridha. Bukankah itu juga yang dikatakan oleh Nabi ketika diduga dilempar oleh orang-orang Taif? Nabi mengatakan, ya Allah, selagi engkau tidak murka pada aku tak peduli mereka lempar aku. Demikian kata Nabi, mengungkapkan ridha ke atas apa yang dihadapi oleh beliau.
نسألك العافية والعافية وعافية الدائمة. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Hadis yang ke-297, Anas bin Malik radhiyallahu anhu bercerita, anna Nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yajtami' indahu ghada'un wala 'asha' min khubzin wa lahmin illa 'ala dhafaf. Sesungguhnya Nabi SAW tidak pernah terkumpul padanya roti dan daging pada waktu makan pagi dan makan malam, kecuali apabila makan bersama para tetamu. Kesederhanaan dalam hidup Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saya katakan tadi, Nabi ingin mendidik kepada para sahabat untuk ridha pada setiap ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menunggu waktu yang paling baik untuk diturunkan bantuan oleh Allah. Beliau pernah berbaring di bawah Ka'bah, lalu kemudian didatangi oleh seorang sahabat. Katanya, ya Rasulullah, ala tad'ullaha alaihim. Kalau wahai Rasulullah, kenapa kamu tidak mendoakan kepada orang-orang yang menyakiti kamu, memusuhi kamu, melukai kamu, menekan kepada kamu? Bukankah engkau boleh berdoa kepada Allah untuk binasakan mereka ini? Maka Nabi bangkit daripada pembaringannya dengan nada tegas, menegur kepada sahabat tadi dan mengatakan, umat sebelum kamu itu diletakkan geraji di atas kepalanya dan dibelah menjadi dua. Mereka tidak berganjak daripada iman mereka kepada Allah. Artinya mereka walaupun berhadapan dengan dugaan seperti itu, sabar, ridha. Akan tetapi kamu tergesa-gesa, sikit-sikit dah merajuk, sikit-sikit sudah tak tahan, sikit-sikit sudah macam manja sangat. Dididik oleh Nabi SAW supaya umat ini menjadi umat yang ridha. Man lam yarda ala qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyattakhid rabban siwaya. Siapa orang yang tak mahu ridha dengan ketentuan qada dan qadar aku, siapa orang yang tak mahu sabar ke atas dugaan yang aku beri, hendaklah dia cari Tuhan selain daripada aku. Kata Allah Subhanahu wa taala, maksudnya adalah jadilah hamba yang ridha ke atas segala ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah walaupun berhadapan dengan keadaan sedemikian, walaupun mampu meminta kepada Allah makanan boleh turun daripada langit atau ditumbuhkan daripada bumi, tetapi baginda Rasulullah lebih menyikapi segala-galanya dengan ridha dan pasrah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau dalam kehidupannya tidak pernah makan sedap satu hari dua kali. Katanya tidak pernah mengumpulkan roti dengan daging pada pagi dan makan malam. Salah satu, kalau malam pagi tak ada, kalau pagi makan daging dengan roti, malam pun tak ada. Demikian kehidupan yang sederhana pada Rasulullah. Naufal ibn Iyas al-Huzali radhiyallahu anhu berkata, kana Abdurrahman bin Auf lana jalisan wa kana ni'mal jalis wa annahu inqalaba bina dhata yawmin hatta idha dakhalna baytahu dakhala faghtasala thumma kharaja wa utina bisahfatin fiha khubzun wa lahm falamma wudi'at baka Abdurrahman faqultu ya Aba Abdurrahman ma yubkika faqal halaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yashba' huwa wa ahlu baitihi min khubz asy-sya'ir fala arana ukhirna lima huwa khairul lana. Diceritakan tentang Naufal bersama dengan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf adalah salah seorang sahabat Nabi yang mahir dalam berbisnis. Beliau sukses dalam berbisnis. Satu hari Siti Aisyah melihat Abdurrahman bin Auf datang membawa satu kafilah semua miliknya. Kata Siti Aisyah mengatakan,
semoga Allah merahmati Abdurrahman bin Auf. Dia adalah orang terakhir masuk surga. Oh, kenapa masuk terakhir surga? Masuk terakhir masuk surga. Yang dimaksudkan adalah hisab, pertanggungjawaban setiap orang dengan Allah. Itu yang panjang adalah mengenai harta. Abdurrahman bin Auf termasuk orang yang jutawan. Panjangnya proses hisab atau panjangnya proses hisab Abdurrahman bin Auf yang melambatkan beliau untuk memasuki surga. Ya, ia adalah memberikan ini kemuliaan yang ada pada Sayyidina Abdurrahman bin Auf karena beliau sukses dan melepasi dugaan yang diduga oleh Allah dengan hartanya. Tapi perjalanan hisab itu kena berlalu kan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa nadha'ul mawazinal qista, kami letakkan timbangan itu dengan adil sehingga amal perbuatan itu perbuatan manusia walaupun sebesar biji sawi ataina biha wa kafa bina hasibin. Kami akan datangkan hatta sebesar biji sawi akan diproses oleh Allah Subhanahu wa taala, wa kafa bina hasibin, cukup bagi kami untuk menghisab. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im." Kamu akan disoal oleh Allah satu hari tentang nikmat. Lalu satu hari baginda Rasulullah makan dengan Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar dalam keadaan mereka bertiga lapar. Sedang makan tuh Nabi mengatakan, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im." Kamu akan disoal nanti tentang nikmat ini. Oleh sebab itu diduga dengan kekayaan itu lebih berat berbandingkan seorang diduga dengan kemiskinan. Oleh sebab itu bila meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kekayaan, minta juga dilindungi daripada terkena fitnah daripada kekayaan sehingga tidak diperdaya dengan kekayaan. Silahkan minta harta, silahkan cari harta, tapi jangan sampai menjadi hamba kepada harta. Silahkan cari harta, tapi jangan terpedaya dengan harta. Jadilah kepada harta tuan, dan jangan menjadi hamba kepada harta sehingga hari-hari hidup menjadi hamba kepada duit. Cari duit. So bila nak ibadah, bila nak cari akhirat, bila nak cari kedudukan di sisi Allah, bila nak cari amalan yang boleh membawa kita husnul khatimah, bila nak menghabiskan masa kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Idzan dengan demikian kata Abdurrahman bin Auf ketika mendengarkan kata-kata Siti Aisyah mengatakan, Ummul Mukminin, ini semua hasil perniagaan aku sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Semua hasil baru sampai bisnisnya baru berjaya dapat tender, semua disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Syuf, ini menunjukkan Abdurrahman bin Auf kaya tapi tak terpedaya dengan kekayaannya. Dia infak semua hartanya yang baru sampai daripada dia berniaga, tak kurang rasa apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada nikmat tersebut. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu satu hari katanya dia adalah sebaik-baik teman bagi kami. Pada suatu hari dia bersama kami pulang daripada satu tempat. Ketika kami masuk ke dalam rumahnya, dia terus masuk, mandi dan keluar semula. Dihidangkan kepada kami sepinggan roti dan daging. Apabila pinggan itu diletakkan, Abdurrahman bin Auf menangis. Katanya, saya bertanya, "Wahai Aba Muhammad," panggilannya Abdurrahman bin Auf, "apakah menyebabkan kamu menangis?" Abdurrahman bin Auf berkata, "Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat padahal baginda dan keluarganya tidak pernah kenyang walau hanya dengan makan roti gandum yang tidak baik kualitinya. Namun demikian, saya tidak pernah melihat baginda sallallahu alaihi wasallam melewat-lewatkan apa yang baik untuk kami." Yani tak pernah komplain, tak pernah pun masih hidupnya masuk ke rumah Siti Aisyah, tanya, "Ada makanan?" "Gal tak ada ya Rasulullah." Katanya, "Okeylah kalau begitu aku puasa." Suatu hari masuk rumah, "Ada makanan?" Katanya, "Roti." Kemudian, "Apa lauknya?" "Cuka." Kata Nabi, rumah kalau masih ada cuka, rumah itu tidak miskin.
kata Nabi SAW, makan roti dengan cuka. Ya salam, tak ada komplain pasal makan, tak ada runsing pasal makan, tak ada cerewet pasal makan. Ada makanan dimakan, tak ada makanan beliau puasa. Tidak pernah, kata Siti Aisyah, Nabi ini mencela makanan. Ada makan, kalau beliau suka beliau makan, kalau tak suka beliau tak makan. Tak ada makanan tak sedap lah makanan ini, apa benda ini, tak ada. Nabi menyikapi nikmat Allah dengan menikmati kalau dia mahu, kalau tidak mahu maka ditinggalkan oleh baginda Rasulullah. Hadis yang terakhir, karena sudah bab yang terakhir, 299, Muhammad ibn Sirin bercerita, kunna inda Abi Hurairah wa alaihi thawbani mumasyaqqan min kattanin fatamakhata fi ahadihima faqal bakhin bakhin. Yatamakhatu Abu Hurairah fil kattani laqad ra'aituni wa inni la akhirru fima baina minbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hujrati Aisyah radhiyallahu anha maghshiyan alayya fayaji'ul ja'i fayada'u rijlahu ala unuqi yura an-nabi jununan wa ma bi junun wa ma huwa illa al-ju'. Kami berada di samping Abu Hurairah, kata Muhammad bin Sirin, ketika dia sedang memakai 2 helai kain berwarna kuning tua. Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengesat hidungnya dengan salah satu kain tersebut, lalu berkata dengan kehairanan terhadap dirinya, bah, yakni ucapan ta'ajub, wahai Abu Hurairah, kamu mengesat hidungmu dengan kain yang baik ini. Sesungguhnya suatu ketika dahulu saya pernah tersungkur di antara mimbar Rasulullah dan bilik Siti Aisyah kerana pengsan. Tiba-tiba datang seorang lelaki lantas memijak leher saya. Dia mengira saya gila. Sebenarnya saya tidak gila, tetapi karena saya sangat lapar. Masa itu Abu Hurairah pakai pakaian agak cantik sikit. Kemudian kain yang dipakai itu digunakan untuk mengusap hidungnya. Tengok indahnya kain yang dipakai. Kemudian waktu diusap hidungnya karena ada sesuatu, lalu dia teringat, ya Allah, dahulu kita punya susah ini, kata Abu Hurairah, saya ini macam pengsan dan macam terkejang-kejang macam tu. Orang menyangka saya ini gila atau macam orang kena rasuk, sehingga orang datang pijak saya punya leher. Sudahlah dia lapar pula, kena pijak dengan kaki orang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Katanya orang menyangka saya ini kena rasuk atau saya ini dianggap gila, padahal bukan itu sebenarnya. Tak tahan lapar tu sampai terkejang-kejang atau sampai pengsan. Demikian keadaan sahabat Nabi Muhammad satu ketika dahulu ketika bersama dengan Nabi, dan bagaimana keadaan mereka setelah wafatnya Nabi, dengan hidup berkemampuan, hidup dengan nikmat, balasan diberikan oleh Allah kepada mereka di dunia sebelum di akhirat. Yang terakhir, Malik ibn Dinar berkata, "Ma syabi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min khubzin qattu wala lahmin illa ala dhafaf." Rasulullah tidak pernah kenyang makan roti dan juga daging kecuali ketika makan bersama tetamu. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, hadis-hadis ini menggambarkan kepada kita betapa banyak nikmat yang diberikan oleh Allah, dan pertanggungjawaban hendaklah disikapi oleh kita yang diberi nikmat dengan syukur kepada Allah, dan jangan merungut kepada Allah, jangan merasa tidak cukup dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, karena orang sebelum kita lebih baik daripada kita, lebih mulia daripada kita, hidup lebih susah dan lebih mencabar. Mereka pun tidak merungut. Dengan demikian mereka diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ilmu bermanfaat, penghayatan akan sirah Nabi, sirah para sahabat Nabi, dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala meneladani baginda Rasulullah dan para sahabatnya, sehingga kehidupan ini berkesinambungan dengan kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah berkati kita di penghujung bulan Rajab ini, disampaikan bulan Syaban,
dan juga disampaikan ke bulan Ramadan dan dianugerahkan oleh Allah sehat wal afiyah dan beribadah kepada Allah dengan sempurna. Amin amin amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.